Epa. Oh. Kalau mau beli pun minta lah. Ada teman dapat lawan drone. Tak drone. Ini drone. Lawan dia cok. Ada lagi? Ada yang Groza tu, cok. Boleh satu orang maju. Pakai Groza tu, sakit tu Groza, cok. Itu. Ben orang. Mana? Di string goal. Dia pindah sudah. Dia nak tahu yang pinen dia kuat. Sudah gerak. Dia lagi kah? Siapa itu? Bot kah? Dia prone, bah. Wih, kenapa ni? Bapak, apa dia buat? Apa dia buat tu, gila. Terus bumbung tadi dia kena. Jual. Yang selak pintu tu. Kayak lah dia tu. Banyak orang beli. Hilang tu ada. Mak, lama sudah benar nampak Sita boleh lah, yo. Apa yo? Mark the location. Siapa? Sita boleh lah, yo. Watch out! No, Groza orang kau tahu. Hey, lain spot. Bodoh. Ada lain spot kali lagi. Masih lupa ni di mana sudah tahu. Waduh dong. Di batu juga. Di pokok tuh. Kira bom mau kalau. I never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, no.